Salam hormat, JDT terima kunjungan Persis Solo hari ini. Klub bola sepak Johor Darul Takzim JDT telah menerima kunjungan dari Kedap Liga 1 Indonesia Persis Solo pada hari ini 11 November tahun 2022. Delegasi tersebut yang terdiri daripada barisan kejurulatihan dan kaki tangan telah diberi penerangan dan dibawa melawat fasiliti-fasiliti JDT seperti pusat latihan JDT di Padang Seri Gelam dan Stadium Sultan Ibrahim di Iskandar Puteri. Luaskan kuasamu Johor. Sumber ini dipetik daripada artikel Johor Southern Tiger. Saksikan gambar-gambar ini.